So it's a busy day before going back to hometown. Now asal tadi pergi tukar braces, service braces, tengok colour dia sekarang. It's strawberry matcha. And then kita pergi drive through Burger King untuk berbuka. Sebab asal baru lepas hantar Tanjiro dengan Goku pergi hotel. Tanjiro, Goku, I'm gonna miss you. Lepas tu, right now saya tengah on the way nak pergi car wash untuk deep cleaning asal punya kereta. Then lewat sikit baru kita akan gerak balik Perak. Asal balik Perak tahun ni. So mungkin asal akan gerak pukul 11 atau 12 malam macam tu. By the way guys, yang belum tengok lagi konten bawa Pak Ngah pergi KLCC naik BIM, korang boleh pergi tengok sambil berbuka puasa sekejap lagi dekat YT Asla tau. Sebab Asla dah post. And tu last konten Asla lah untuk kali ni. Sebab Raya nanti akan